Kamu akan habis tak, Ma? Slow-slow sikit. Okay, buka slow. Ini kedai ni buka tiada hari ke kan? Buka tiada hari. Tiada lah sekali-sekala. Pukul berapa ke pukul berapa? Buka pukul 8. Buka 4 menitan. Ini gapak paling sahur? Ayam goreng. Eh? Ayam goreng pak. Ayam goreng pak. Ayam goreng pak. Ikan teling, solat lada, solat masak pedak. Ini siapa masak? Sendiri ada pekerja kan ada. Harga lah ni kan? Naik ke? Ha? Tak boleh naik anak tapi menu rasa pun ada. Ramai ayam, ayam goreng. Ayam goreng, harganya dalam RM5. Tak ada hasrat nak buka restoran ke? Ekonomi buat masa sekarang ekonomi tu tak yakin lah buka restoran serta. InsyaAllah kalau ada rezeki nak buka banyak. Jadi tempat yang okay lah.